It started out with the idea to cook, try and cook UK fish and chips because we were UK graduates and we missed that authentic UK fish and chips taste. After a while, we discovered that a lot of people actually liked our fish and chips. So after that, we expanded and alhamdulillah, we're here at Container Park. So at first, it was a lot of struggle because we didn't have any business experience and we didn't have any entrepreneurship skills. And as well as we didn't have enough money to, you know, start up properly. But over time, we realized that there are a lot of people who actually favor our fish and chips. And from there, we gain a lot more profit and we can implement more technological skills and advancements that help our orders become more smooth. Insyaallah, kami ingin membuka cawangan baru di luar Container Park. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada kerajaan, terutamanya Darussalam Enterprise, kerana memberikan peluang kepada small business seperti kami untuk menjual di Container Park. Pada asalnya, saya mencuburi bidang ini adalah tujuan untuk memajukan lagi perniagaan keluarga saya dan juga memberikan peluang pekerjaan kepada anak tempatan. Pengalaman saya dalam perniagaan ini adalah saya berjaya membantu lebih ramai belia-belia untuk menjana pendapatan dan memberi ruang mereka untuk menjayakan perniagaan-perniagaan mereka dan membantu lebih ramai anak tempatan untuk diberi peluang pekerja. Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan Kebawah Duli kerana telah menyediakan program-program bagi membantu belia-belia di dalam bidang keusahawanan. Dan saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada kerajaan Kebawah Duli dengan pembinaan jambatan Sultan Omar Ali Saifuddin memudahkan kami rakyat Dirah Temburung membuat perjalanan ke luar daerah. Selamat ulang tahun Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-76 tahun. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Keputeraan kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-76 tahun. Daulat Kebawah Duli Tuan Fatik. Daulat Kebawah Duli Tuan Fatik.